musical fountain dah tutup unfortunately. Tapi situ ada jambatan pasal. Kalau nak pergi jambatan pasal boleh pergi. Ni kawasan. Oh, ni tengok ada lukisan Hang Tua apa semua. Cantik view dah ni masa Sungai Melaka lah. Semua ni sepanjang-panjang Sungai Melaka macam-macam entertainment. Ya, budak-budak main basikal. Budak main skuter ada. Jambatan pasal. Ni water fountain depan ni tapi dia tak ada main lagu malam ni. Ni ada pasar malam juga kat belakang ni. Ada musical fountain. Ayo. Fountain je. Kenalan-kenalan pasar karat Tun Fatimah Riverside Hotel. Cheesy cushion masakan goreng-goreng.